Alah kat lah. Dia ni kot dia. Ni baru konten namanya. Ini baru konten. Itulah, ini baru konten. Konten. Baik, dia nak buat temu-buan secara online ataupun sebelum bertanyakan apa mengenai program MC243. Cik. Rasa dia random di pick tu. Tengok. Aduh, cik. A day in the life of Gino. Hey, welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe. Comment down below. And tekan butang loceng. Oh, don't forget to turn on the notification bell. Yes, let's go. Siapa cakap audio? Oh, tak tahu. Let's go. Ni apa video? Aha. So kita orang ni pengorbanan kita orang basah lenjun itu semua habis eh semua eh lenjun ni CPM. Baik, aku lupa buat kamera tu mak. Eh, kita macam mana? Wow. Fish Pentax. Yes. Yes. Asal semua turun. Ah, tak balik dah. Tak pos motor. Okey. Abang kata neon apa neon kat Matrix tak? Hah? Untuk neon di Matrix tak? Jacket kau. Hah?